Nampak ni. Nampak je. Nanti outcome dia jadi cantik juga. Okay? Tada! Okay, hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali bersama saya, Cik Ain dalam Seminit Resepi. Hari ni Cik Ain nak buat kek marble jelita. Sebenarnya dia actually kek marble jelita ni, dia orang kata dia fancy dari segi dia punya corak dan juga dia punya hiasan lah. Hari ni Cik Ain nak buat kek butter marble jelita. So, jom kita mulakan. Butter, Cik Ain ada unsalted butter dekat sini. Kita pakai 250 gram, okey? Campak saja semua. Okey, Cik Ain ada gula kastor dekat sini. Alright, with attachment jangan guna pedal, jangan guna hook. Bila dia dah creamy macam ni sikit, kita kautkan dia. Barulah dia punya kembang dia sekata. Dia pucat macam ni, tengok. Nampak ni. Okay, so sekarang ni Cik Ain ada telur dan juga tepung kek kan. So Cik Ain akan masukkan berselang-seli, okay. Masukkan tepung kek sikit and then masuk satu biji telur. Masuk lagi tepung kek sikit, masuk lagi satu biji telur, okay. Masukkan tepung kek. Lepas masuk telur. Okay, telur yang terakhir, tepung yang terakhir. Okay, Cik Ain akan bubuhkan esen vanila sikit. Okay, Cik Ain punya ni dah sudah. Cik Ain ada susu dekat sini. Okay, cara dia, susu ni kena suhu bilik, okay. So Cik Ain akan campurkan dia sikit. Nampak je. Kacau rata. Senang je kan? Akan bahagikan kepada 3. Okay, so sekarang ni Cik Ain akan masukkan colour turquoise. Okay, Cik Ain ada pressed red velvet. Ini. Okay, Cik Ain pakai gel food colouring, okay? Colour dia very pigmented, okay? Okay, sekarang ni Cik Ain ada beberapa saiz loyang. Cik Ain ada loose loyang bulat ni, rasa dalam 8 ke 9 inci, 8 inci kan. Ni 8 inci, ni dalam 10 inci. Ni loyang petak dalam 9 inci ni. Okay, kalau nak dapatkan semua loyang-loyang ni yang jenis senang ini, memang susah nak melekat tau loyang yang jenis macam ni. So, kalau nak dapatkan loyang-loyang ni, korang boleh pergi ke Little Homes. Cik Ain akan letak dekat description, okay. Nanti you guys just tengok dekat description, okay. Sekarang ni Cik Ain akan buat dia punya marble lah. Nanti outcome dia jadi cantik juga. Okay, bila kita dah masukkan semua ni, kita pakai hentak. Bagi dia memenuhi ruang-ruang kosong tadi, okay? So ambil lidi, kita just lorik-lorikkan dia. Tak apa fikir banyak. Gitu je. Nampak? Kan? Cantik kan? Baking tray, kita letak je atas dia. Okay, so Cik Ain nak bakar dalam oven. Okay, Cik Ain dah siap masak apa? Cantik. Tengok atas, okay? Nampak cantik tak? Tengok colour dia, tak faded pun. And then, masak dia just nice je. First, kita tolak dulu. Pegang macam ni, and then kita terbalikkan. Bismillahirrahmanirrahim. Macam tu sahaja. Luarkan terus. Nampak tu panas-panas lagi. Kek Cik Ain dah sejuk. Cik Ain ada papan dekat sini. Balikkan dia. Bismillahirrahmanirrahim. Gitu. Nampak tak dia ada lain-lain dia kan? Okay, so sekarang ni Cik Ain ada manik warna putih ni. Just letak je dekat dia punya. Okay, so Cik Ain akan bubuhkan lebih biru pula, okay? Tada! Dah siap dah kek jelita daripada Cik Ain. Kek marble jelita. Okay, dah siap dah kek marble jelita daripada Cik Ain. Cik Ain dah tunaikan permintaan you guys untuk buat kek marble jelita ni. Bismillahirrahmanirrahim. Kek marble jelita ni dia memang sesuai untuk minum petang, kan? Tada! So, kita potong. Okay, dah siap dah. So, kita nak rasa. Cik Ain jenis tak suka kek yang terlalu manis tau. Ini nice lah untuk minum dengan teh.
Okay, itu saja resepi daripada Cik Ain. So kalau nak dapatkan equipment apa tadi, baking tools yang Cik Ain guna tadi, korang boleh pergi dekat link. Cik Ain ada letak, korang boleh pergi dekat description box. Cik Ain ada letak link Little Homes dan korang boleh dapatkan dekat situ, okay? Okay, jumpa lagi, bye. Assalamualaikum. So, macam mana resepi tadi? Kalau nak dapatkan banyak lagi resepi, jangan lupa subscribe kita punya YouTube channel. Jangan lupa juga like, share dan komen. Okay, jumpa lagi, bye.